Assalamualaikum. Dan kembali lagi ke channel aku. So hari ni kita akan sambung Right behind you. Game ni. We're getting close. Kita nak mencari Schaefer. Get back. There's Lazarevich. Stand guard. Stay alert. Yes, sir. Where's Schaefer? I don't know. They must be holding him up there. So agak-agak kalau aku keluar ni, dua nampak tak? Jom kita try. Nampak hebat betul. Tut. Boom. Mati boom. Mati pun. Tadi apa ke shotgun ke? Maklumlah shotgun kalau jauh memang tak dapat. So kita kena pinjam yang ni jap. Wow. Banyak betul main laser ni. Udah banyak ni. Ada lagi ya? Oh boy. Oh, boleh tu. Meletup pada kau. Oh sakit. Tak kena pula. Mana lagi? Macam mana kena banyak atas tu? Incoming. Mampui. Ada lagi, banyak betul. Mana dia? Tu dah matilah. Buat lagi. Wow. So nak gimana ni? Tadi datang dari sana. Maksudnya nak ke mana? Masalah ke depan kan? Takkan patah balik. Itu ke? Pintu tu ke? Ha, pintu ni.
Okay. Tolonglah sebelah tu berat tu tak buat sorang-sorang. Aduh. Jom. Just like the fire escape. Oh, okay. All right, when you get up there, kick it down. Oh no. Dude, kau tertendang ke bawah. Hang on, back away. Kau betul-betul jatuh ke tangga tu. Special delivery. Ini kau kena kepala aku ni. Aduh, apa salah aku ke bawah? Ini dah apa jadi monyet tu. Here we go. Oh. Ow. You hanging in there? Yeah, cute. Mm-mm. You see? There you go. Aduh, manjat lagi. Kalau ikut kena orang benda tu. Kalau orang betul ikut je ni dia ni, boleh sadar tangan. Duk manjat-manjat dia. Alamak. Keep your head down. Dia tak nampak kan? Ke dia dah nampak? Kalau dia dah nampak, memang tak guna lah. Dia dah nampak dah. Habis cerita. Weh! Si mari tak jatuh, salah tekan pula. For the love of God. Beware yourself lah. Tak nak. Oh kau boleh boom. Main keluar. Kau tembak apa bawah tu? Kau nampak lubang eh? Mampu satu kali. Tak dia pakai shotgun ke? Ayoo. Lah tempat yang sama ke? Buang masa je panjat. Mesti keluar agak pintu tu. Keluar atas dia tempat yang sama. Cepatlah. Come on, follow me. Bukan ni. Ni jalan kosong. Jalan mati. Jom. Cepat. Haa, pintu ni. Buka pelan-pelan lah. Kau dua orang tu dah tahu lah. That must be where they're holding Schaefer. Ah, crap. Get down. Hei, usahkan betul. Mana dia? Go. Wih, kepala bano ni. Mana ni? Oh, tu. Cepat.
Okay. Oh, ada lagi. Mana? Mana siut? Kepala, kepala otak. Cepatlah, mana ni? Apa? Habis peluru, bai? Tak ada masa nak tunggu-tunggu. Kutip je apa dia. Tak mati kena bom sini. Aduh, terlalu jauh lah untuk pakai shotgun ni. Mana kepala kau? Habis eh? Habis. Kurang hajar tu. Tu tahu dah kat belakang lah. Amboi, mana dia? Aduh, salah tekan. Tekan lompat, kita tekan buling pula. Ingat kan kaki orang. Ingat kan kaki orang kat situ. Ada lagi. Mana? Setan. Kosong. Okay, keluar. Boom. Berani kau dekat depan. Aku pakai shotgun ni. Kosong. Wait. Jangan lagi setempat. Mati dah. Dah mati dah. You are right. About what? Everything you touch does turn to shit. Right, come on. We're going to get you out of here. No. What do we do? Did you find my expedition? Yes, I found them. You understand what I had to do? Yes. If they had found the stone, it would have changed the course of history. Okay, easy, easy. He took the dagger. I know. He's gone to the tower. You have to stop him. Try not to move. Relaxlah, dah mati dah, gerak-gerak pula. Monastery hides the secret path to Shambhala. You must get the dagger back, find the secret path, and destroy the stone before he gets his hands on it. Drake, you have to believe. Schaefer. Mati dah. We can't just leave him. What choice do we have? You heard him. Do you think all this really could be true?
I don't know. But he believed it. That's enough for me. Okay. I think we should split up. What? No, listen. I'll go scope out the secret entrance thing, and you go to the tower and figure out how to get that dagger back. Yeah, all right. Just keep your head down and stay in radio contact. Yeah, okay. Good luck. Alright guys, nak perempuan tu gerak hilang tu dari pemandangan. Faham ada bangun juga kak. Aku syak dia guna teleportation. Hilang tengok perempuan tu. Aku nak kena berjalan ni, perempuan tu hilang tengok lah. Alright guys, mungkin video aku sampai sini dulu. Untuk video kali ni, kita jumpa di next video. Hai, tersyasyul. Okay, kita jumpa lagi di next video. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.